Dia seawal raya pertama punya pagi tu, selepas hmm. mayang raya, kan kita dah makan setiap jualan tu, memang akan menjadi masalah kepada rumah yang kalau dia ada satu tandas. Wow. Beratur panjang. Beratur panjang. Hmm, agam, sebab agam. dia malam raya tu dah balum macam-macam masalahnya. Betul. itu muka dimahnya. Uh, muka dimahnya. Ha. Terkejut perut. Okay. Terkejut. Saya percaya ini uh, memang berlaku dan ini adalah realiti. Hmm. Uh, masuk keluar masuk keluar tandas ah yeah. hari uh, pertama kedua Kadang-kadang pergi rumah kan? orang cek tandas dulu <laughs> adakah ianya disebabkan oleh jualan itu eh? sendiri ya eh, betul uh -huh. maksudnya serasi ah uh -huh, serasi uh, ataupun disebabkan kerana kita dah berpuasa selama sebulan hmm. lepas tu mungkin memerlukan adaptasi ya eh? uh, adaptation semua tu kan ha uh, jadi sebab tu kita nak tanyakan kepada yang pakar kita nak bersama dengan doktor hmm. Syahri dan Syahrani merupakan pakar perunding gas Metro Enterology Jabatan Perubatan Pusat Perubatan Universiti Melayu. Terima kasih doktor bersama kami semak raya. Raya. cantik ha, ha. doktor baju raya ke? Ha. Ha. Kita ha. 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 <laughs> okay, tu dengan kami kat sini. Doktor mungkin sedikit pengenalan berkaitan dengan situasi yang baru saja kami kongsikan hmm. tadi tu. Memang hmm. normal berlaku pada musim-musim perayaan ni doktor? Tak perut. Ah, ha, ha. Ya, Stomach ache Memang ni agak kerap lah berlaku hmm. Lepas tu sebagai doktor Lepas tu hmm. bila saya jumpa Kawan-kawan saya Atau okay. Asal Marvel bila ziarah ke, open house ke, mm -hmm. memang inilah yang mereka akan cerita kepada saya mm. antara benda yang pertama nah, yang mereka bila tahu pakan perut. Itulah. <laughs> bila tahu Dr. Gastro ha. tu, memang itulah uh, benda pertama yang tanya saya. Okay. Uh, tapi uh, memang rakan perut ni memang is very uh, common. Okay. Memang sangat uh, quite frequent lah. Hmm. Okay? Uh, dia ada macam-macam lah sebab antaranya of course, sebab lepas kita raya, kita puasa sebulan, lepas tu kita raya hmm. kita punya sistem penghadaman tu tengah menyesuaikan diri hmm. tapi kita dihidangkan pula dengan macam-macam yeah. jenis makanan tak so akan kita tak makanlah ah takkan ah. tak, tak makan betul Itu hmm. yeah. memang agak susahlah hmm. uh, untuk saya pun also sebab so, the last 2 years actually saya tak beraya kat sini okay. saya ada kat melbourne hmm. okay. so ni my first raya back uh, in about 3 years so memang oh makanan malaysia memang antara benda yang kita mendui kan masa hmm. yeah, kat raya yeah, yeah, yeah. Uh, so macam-macam jenis Erm um, so itu antara sebab perut ni I think is also satu badan kita ni terkejut lah eh terkejut. Ha uh, dia belum lagi menyesuaikan diri lagi. Pasu yeah. kita pula makan pelbagai jenis. Mm -hmm. uh, makan banyak, mm -hmm. makan cepat. Mhm. Ah uh, jenis makanan yang kita ambil. Okey, cakap mm. pasal makanan yang kita ambil yes. tu sebab kita yes. tahu macam ada orang kata macam kalau ketupat lemang ni angin. Mm. Ha kan? Itu kalau tak tahulah kalau dari segi perubahan bagaimana. mana hmm. uh, lepas tu kita punya rendang dan sebagainya oh, rendang. santan berkolesterol oh. sebagainya hmm. bagaimana sebenarnya um, jenis jenis makanan ni sebenarnya boleh menyebabkan hmm. uh, ragam perut masa masa raya ni ah ha, itu soalan yang bagus yeah. dan soalan yang i would say agak susah nak jawab hmm. sebenarnya sebab dia agak lah. sebab nak tanya apa makanan yang kita patut elakkan Actually tak ada apa-apa benda yang actually specific lah yang right. kita patut elakkan. kan right. tapi yang i rasa lagi penting adalah cara kita makan okay. mm. kita kena in moderation pada yeah. mm. ku uh, kuantiti yang sederhana mm. uh, jangan terlalu cepat um of course yang you know, kita kena you know, you know be mindful of apa kita makan mm. uh, so makanan raya you know, berminyak, mm -hmm. ada yang pedas, yeah. ada yang manis sangat, kuih raya. Yeah. So, itulah dan mungkin ada kalori yang tinggi. So, kita yeah. kena be mindful of that. Mm. So, kalau mereka, especially kalau mereka yang ada penyakit-penyakit kronik, macam kece manis, sendah tinggi, yang tu memang penting kena jaga. Mm. Okay, kurangkan atau hadkan makanan yang manis, yeah. yang kelas suap tinggi, mm. yang berkalori tinggi, yeah. dan jangan lupa ambil ubat. Mm. Okay, Doktor, uh, saya pernah mengalami situasi ni tapi bukan saya lah eh. Jadi <laughs> video ni dirahsiakan uh, uh, ada seorang ni ahli keluarga saya dulu. Saya tak ingat berapa tahun yang lepas lah, um, raya dia spoil habis kerana isu ragam perut ni lah. Hmm. Memang se, sepanjang hari tu tandas saja hmm. peneman utama, tempat utamanya tu. Mungkin kerana makanan seawal pagi ataupun mungkin macam Fariha cakap tadi, malam mm. sebelumnya itulah mm. kita tak pasti. Tapi mungkin kita nak tahu sebab bila doktor cakap, ok normal lah kerana kita nak adaptasi, mm. kerana menu menu makanan mm. kita, tapi sejauh mana tahap yang dia jadi tidak normal, yang mungkin boleh membahayakan mm. akibat daripada, ya lah sebab Dicari. Raya itulah tradisinya mm. kan? Macam yeah. mana doktor? Ha. So, uh, cer cerit lah hmm. okay. ha, yeah. untuk rakan yang kita tak tahu siapa Identity ni. Identiti dia rahsia kan? <laughs> <Auntie, okay. laughs> uh, so, it's actually quite common untuk kita dapat cerit uh, bila waktu musim raya ni agak common lah. Tapi Alhamdulillah most of the time, dia dalam keadaan yang mild okay. yang uh, tidak membahayakan. Hmm. So just make sure enough uh, uh, a they minum air cukupnya. Yeah. Um and biasanya memang dia akan lepas sehari dua dia memang akan semakin baik. Okay. Tapi ada tanda-tanda bahaya. So hmm. yang tanda bahaya yang patut kita risau atau at least kita fikir mungkin nak pergi jumpa doktor adalah kalau you rasa sangat letih You rasa, lepas tu, you ada demam. Mm. Lepas tu, you punya cerit itu memang atau muntah yang melampau. Okay. Atau ada uh, apa ni? bila cerit itu, cerit berdarah. Mm. Uh, so, itu antara tanda bahaya jugalah. Mm. And bila kalau mereka tak dapat uh, tolerate uh, minum air. Mm. So, kita takut nanti akan uh, develop dehydration. So, itu antara tanda-tanda yang bahaya lah. Yang, mm. yang kita patut fikir mungkin adalah ni something more serious. Mm -hmm. mm. Tapi ada juga kalau misal kadang kadang bila musim raya ni kita tak macam kalau boleh nak pergi klinik tu macam susah yeah. eh. Uh, ada juga yang mengambil jalan pintas katanya ah uh, tak apalah kita belah pil ni. Mm. Uh, kita belilah ni. Ah uh, ni kan. Ah uh, itu bagaimana pula? Adakah okey. Ah uh. itu it uh, saya tak surekan sangatlah uh, sebab biasanya kalau yang cewek yang biasa ni dia akan hilang, hilang. sikit. Ah uh, mm. just uh, have enough rest yeah. uh, you know drink enough water um uh, be hydrated. Ha hmm. uh, dia uh, memang lepas hari dua, dia akan hmm. uh, semakin pulih. Hmm. Yeah. Uh, tapi kalau yang bahaya sikit ni bila dah lebih 2 3 hari masih hmm. masih tak nampak macam semakin baik, uh, yang, yang tu kita kena... uh, yang hmm. tu kena pergi jumpa doktorlah. Ya. Yeah. Um uh, memang biasanya waktu raya kita rasa berat hati kan hmm. untuk pergi jumpa doktor takut <tuk> masuk ward. Wow, Yalah, nah. takkan nak beraya kat <tuk> dalam betul. hospital pula kan. Ha. Nah. Ha. Uh, pesakit-pesakit saya pun saya faham. Hmm. Uh, tapi itu yang biasanya saya cuba akan nasihatkan sebelum musim raya. Okay. Uh, saya akan cuba nasihatkan apa pengamal, uh, pengamalan yang uh, patut dicuba uh, cuba applykan. Hmm. Okey. So Um, mereka yang ada penyakit kronik Jangan lupa bawa hmm. mereka punya ubat. Jangan hmm. lupa makan ubat-ubat mereka. Atau yeah. kalau mereka ada insulin ke apa, hmm. jangan lupa. Lepas of, and of course, apa yang mereka makan tu, kuantiti yang sederhana. Yeah. Kuantiti sederhana yes. ni. Ha ah, betul. Moderate lah eh. Hmm. Kenapa awak oh, pandang saya? Tak sebab <laughs> awak suka makan berulang, betul tak? Ha ah, betul. ah, dia makanan raya ni dia macam makan ketupat dia cepat kenyang. Sebenarnya dia cepat je. lapar. Ha ah. ah, dia berulang-ulang. Sudah duduk kejap, rasa macam ada ruang sikit lagi. Kita tambah pula yang lain. Oh, ah, bergaduh dia berkeroncong <laughs> dekat dalam tu. <laughs> kita, nak kusat. Ya sebab mungkin ada orang cakap ah, ni dah Syawal ke sekarang Syawal ke 9. 8. Kelapan. Kelapan. Kan? minggu kedua. 9. 9, 9. 9. kan? Maksudnya orang cakap dah lepas dah tu fasa-fasa sakit perut tu sekarang perut dah adapt dah ni Tapi mungkin orang dah terlupa uh, menuju ke weekend ni nanti ni ujung hmm. minggu ni open, open house, house. Yeah. Semua bakal mendapat yeah, jemputan-jemputan yeah, yeah. ni yeah. Ha, Tu saya tengok telefon Fariha pun banyak dah dia dapat jemputan oh, ni. <laughs> Banyak WhatsApp <laughs> masuk pasal <laughs> saya sambil-sambil tu lah Mungkin persediaan kita ni kalau yeah. kita ni mungkin antara golongan ah. ataupun tips lah tu macam, ah, tips. Hmm. macam mana kita nak mengelakkan ni Uh, sebab yelah, mungkin ada orang yang rasa cakap lah, normal lah tu sakit perut. Hmm. Tapi kita tak nak lah. Kita tak nak dia menjadi kebiasaannya seperti hmm. itu. Apa tipsnya tu? Okay. Hmm. Uh, open house memang best eh. Ya, yeah, best. <laughs> okay. Um, dia also sama you kena be mindful for you eat mm. so memang ada banyak option kan mm. so memang kita rasa macam kita nak try semua benda yeah. okay, memang uh, macam macam-macamlah nanti yang dihidangkan kan a mm. uh, tapi again kena cuba be mindful apa kita makan mm. uh, dengan dan kuantiti sederhana yeah. dan jangan terlalu kelojoh mm. uh, makan ya mm. um and then also of course kita kena be mindful dengan kita punya hand hygiene Hmm. Okay so as in kita cuci tangan kita guna uh, sanitizer okay. pastu the also bukan uh, sahaja baker yang memakan makanan tu hmm. buat juga mereka yang host open house ni okay. uh, yeah. cara penyediaan makanan hmm. uh, make sure that makanan memang it's it's not undercooked uh, preparation of uh, of the food oh. the person cara dihidangkan. hidangkan hmm. so masalah dia tengok open, open house ni adalah food exposure yeah. uh, hmm. pastu dia uh, dihidangkan di terlalu lama mm. pasu tak uh. ditutup dia. Ya, ha. So tu pun juga kita kena also be careful dengan tu. Ya. Yeah. Okay. Mm -hmm. kalau macam open house ni, mm. tips dia adalah macam makan sikit-sikit dulu, ambil sikit. Ya, yeah, betul. Kena uh. sebelum sampai tu kita okey, ambil sikit-sikit dulu. Sikit-sikit sedap tambah. Oh, yang yeah, macam tu. Uh. Oh, bukan ambil banyak terus <laughs> sekali ambil aje. Dia kena oh, macam tu. <laughs> ah. <laughs> Itu antara mungkin doktor mungkin. Ya. Yeah kita nak cakap pasal perut uh, a ha. apa meragam kadang uh, perut ha. meragam ni memanglah kalau bukan hari raya pun memang meragam juga cuma hari raya ni lagi banyak kan hmm. kadang, kadang satu keluarga kena kadang-kadang makan makanan sama eh hmm. dia berakam kita tak berakam ah. dia salahkan makanan makanan Lain. tu eh tak saya makan <laughs> juga kita semua ha. makan semua makan kan hmm. ah, ha. tapi sebenarnya uh, rupanya mungkin tadi doktor kata cara kita yang makan tu hmm. ha. makan gelojoh juga sebenarnya yeah. sebab orang tak tahu bahawa makan oh makan je sebab yeah. kita selalu cakap kata makanan tu yang hmm. tak elok yeah, ha. tapi betul. cara itulah cara juga dan ha. Juga ada some individuals uh, mereka ada masalah gastrik mereka ada masalah reflux. So ada makanan-makanan ni yang memang akan trigger mereka punya simptom-simptom. Hmm. So bukan semua orang ada masalah gastrik atau masalah reflux. Hmm. So uh, tapi makanan berminyak, makanan pedas, ada juga yang you kafein, know, hmm. uh, ada juga pula yang mereka mana ni ni mungkin trigger kepada some Uh, yeah. Individuals hmm. Jadi tu mungkin Mereka rasa ragam perut Tapi ada keluarga mereka Okey saja uh. yeah. Okey Ni kita Lebih ada bizarre. respon hmm. ya Hanif Okey hmm. Menariklah Bila cakap tentang makanan ini Rakyat Malaysia dengan makanan kan uh, Sebati kan Sinonim kan Okey Yang pertama daripada Amin Nuruddin ni Katanya Mix and match Antara makanan pedas Dan manis Manis ketika raya Buat perut rasa Sebu dan penghadaman jadi masalah. Setelah satu bulan puasa, perut tu dilatih baik. Tiba-tiba raya, semua makanan <laughs> masuk. Jadilah begitu. Bila start puasa enam ni baru rasa okey sikit. Hmm. Okey. Lepas itu, itu, Rohainis Danish hmm. ini, dia buat pantun ke? Dia buat, <laughs> puasa sebulan, raya pun sebulan. Okay. Beraya bergumbira, meriasakan. Makan minum sampai tak tertahan. Dah sakit perut doktor. Doktor dan ubat jugalah jadi rujukan Allah. Oh, ni le le tu le le Okey, B mung cakap, "Ya, yeah, saya tak boleh minum bandung dengan rendang buras. Confirm sakit perut." Oh, hmm. rendang buras ya. Kadang-kadang gabungan makanan tu Ah, kombinasi eh, makanan tu. Doktor itu. tak sesuai juga. Hmm. Ah, untuk saya saya memang suka pedas, hmm, tapi okay. ada ahli keluarga saya mereka tak tahan pedas. Okey. Ah, jadi then kombinasi kalau makan berpinyak dengan pedas sangat pun, untuk some uh, patients, memang tak sesuai. Doktor, mm. adakah ini bermaksud kita sendiri yang tahu keadaan Ki, kita the, sendiri? Yes. Dia yeah. tak uh. boleh kita nak uh, kategorikan orang ikut masing-masing? Yeah. Sebab setiap individual lain. Okay. Uh, jadi mereka uh, untuk for some, ada yang trigger lain, mm. uh, others mereka okey pula. Mm. Uh, Tapi memang kita tahu badan kita sendiri mm. the best actually. Mm. Tapi yang ah uh, sewajarnya juga adalah kita tahu what is best for us apa hmm. yang kita boleh tolerate apa yang kita tak boleh hmm. dan kita uh, be mindful of that jangan hmm. kita tahu yang memang kita tak sesuai makan uh, asam pedas tapi bila raya kita nak yeah. juga asam pedas tu tahu pula makciknya masak sedap itulah betul saya, rasa. saya ada pertanyaan untuk doktor macam okay. tadi ada perkataan sebu tu ha ah. ah, sebu hmm. tu sebenarnya kalau dari segi uh, perubatan tu apa isni medical sebu ha -ha. dia kata Yang... perut dia sebu oh kadang kadang mereka wujud tu kepada rasa bloated ah betul hmm. ah. rasa rasa bloated Sekarang, ni biasanya jadi bila makan terlalu banyak ah uh, lepas tu makan terlalu cepat lepas tu hmm. kita rasa macam bloated ah uh, kita rasa macam perut kembung ah hmm. uh, lepas tu kita rasa macam tak selesa hmm. Jadi apa yang yang perlu kita lakukan doktor? Ah <laughs> uh, sebab kadang-kadang memang sebelum <coughs> jadi tu memang Oh, kita, nak saya baca pantun ruah ini. <laughs> baru cari doktor dan ubat. Ah. <laughs> apa apa doktor yang boleh mungkin sedikit tipnya sebab ini uh. mungkin akan berlaku dan kita akan hadap ni benda ni kan? Uh. Uh. Ni memang alhamdulillah sebab ada you know, this is why kita Dr. gastro Joni memang we'll always have a job lah. Mm. Sebab <laughs> so, begam perut ni memang something very common. Yeah. Okay, uh, tapi yang uh, paling penting ah untuk Uh, kami of course always want uh, pesakit, -pesakit kami, pasal keluarga kami, selama semua untuk sehat. Uh, nak raya tu memang raya. Okay? Alhamdulillah kita dapat sambut raya. Uh, tapi of course kita kena jaga kesihatan kita. Yeah. Okay. Yeah. Kita yeah. Be, again be mindful of apa kita makan. Uh, kita praktis moderation, mm. wasatiyah, uh, mm -hmm. Kuat, kuat, uh, kuantiti yang sederhana. dan yeah. uh, make, and again, ni sebab saya asyik um uh, mention the thing pasal penyakit-penyakit uh, penyakit, yang ada penyakit-penyakit kronik tolonglah jangan lupa mengambil ubat uh, maker hmm. yang tu memang sangat penting ya yeah. hmm. betul sakit kronik kan kadang, kadang ubat lupa raya dah sorok dalam almari ubat ke manalah tu apa ubat rumah eh betul Dan jangan jadikan raya ni sebagai macam pas untuk tidak makan yeah. ubat tu ya sebab yes. setahun hmm. sekali je jangan yeah. jangan macam tu ya Baik. yang sekali <coughs> tu yang takut tu kadang-kadang terima kasih banyak Terima kasih. Terima kasih. Selamat raya. Uh, Selamat raya Do juga. Kita nak buat open house. Oh, <laughs> uh, uh. bila you buat open house? nanti kita pergi tahu. <laughs> Okey. Uh. Sebab <laughs> kita, <laughs> nanti kita beritahu lah. Baik, terima kasih banyak-banyak Dr. <laughs> terima kasih. dan Syahrai Pakar Perunding uh, Gastroenterologi Jabatan Perubatan. Hmm, dekat dengan uh, kita perubatan ni. Universiti Melayu. Hmm, Bapa -mm. uh. kita boleh call lah. Okay. Boleh call lah. Boleh. <laughs> Baik.